Sultan ke kadal tu. Rasa ni. Permatan kau dah kenal entah. Nak matan kau dah orang apa ni? Matan apa tu? Kari ke esen asal tu kan? Tu yang under pada kat leh tu. Lepas kat di mana pasta first tu. Kerawat kan? Panca darah. Nalus, mau minas perma. Eko apa dah? Eko, wanda ke eko di glass lagi eko. Sir. मैंने कहा ही नहीं इसको तो राशन कैसे नील भाई तो पांच हजार रहे तो बोलो मैंने मिक्सी दे पटा और कट कॉटन डाल कट ये बंद कहीं नहीं थे अटेंशन पॉइंट के जैसे Nak cuci petan ni, ada cuci netron. Cuci tu di petan. Okay, na? Nanti. Raksharas. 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 Orang tu mana dia ready pun. Ini mana konsen terawat pun kena. Arlas. Have it. टेस्ट हो चुका, वाव मनाल सुने, वाव मनाल पसंद कसार चाहिए,